Oleh kerana Amy dah ada. Jadi saya 2-3 hari ni saya tak ada apa kerja, lepak. Jadi saya selalu balik tengok ke album Beyond. Bila saya masuk dekat lagu original soundtrack daripada filem yang paling saya minat, Moment of Romance, lakonan Andy Lau Tak Wah. Saya tengok banyak orang tidur, thank you Garasi, datang sini sebab Garasi, oh dengar lagu ni dekat Garasi. Saya tahu Amy dengan Bob je yang menyanyi lagu ni dekat Garasi. Sebab ini adalah lagu favorite song saya daripada legend pop rock terkenal Hong Kong. Itu Wong Ka Kui, penyanyi utama kumpulan Beyond. Dilahirkan pada tahun 1962 dan meninggal pada tahun 1963. Ka Kui, kalau saudara tengok video dia, saya fikir tidak adalah penyanyi Hong Kong yang berjaya menjadi legend walaupun mati pada usia muda 31 tahun, di mana kematiannya diratapi oleh 2 juta orang peminat muzik Cantonese, kerana dia menyanyi dengan muzik Cantonese di Hong Kong ketika Hong Kong masih lagi menjadi kota muzik sebelum kembali diserahkan kepada China. Jadi ini adalah kebetulan pula Ka Kui menyanyi dalam filem Andy Lau yang paling saya suka, selain daripada filem Love Story Andy Lau dengan Bridget Lee Chin Sia. Ini adalah filem yang saya suka dia, iaitu daripada 100 koleksi filem terbaik Andy Lau Tak Wah, iaitu filem yang terkenal Moment of Romance. Jadi kalau saudara main motor, filem Melayu adalah Azura. Bagi mereka yang main motor, bagi filem Cantonese yang popular pada 1990 adalah filem Moment of Romance, lakonan Andy Lau Tak Wah. Jadi Amy boleh menyanyi lagu ni dengan baik. Dan ini antara satu daripada 5 lagu Wong Ka Kui yang selalu saya dengar, sama ada daripada live ataupun daripada akustik ataupun dinyanyikan semula. Dan menariknya, tak kurang daripada 10 penyanyi Melayu menyanyikan semula lagu ini dalam menggunakan bahasa Cantonese. Saya terkejut kerana budak-budak generasi baru wanita, ada seorang budak perempuan berusia 20-an juga menyanyikan lagu ini. Jadi barulah saya tahu, kata bukan saya seorang yang mengingati Wong Ka Kui dan juga Beyond, tetapi ramai generasi baru juga minat lagu ni. Dan lagu ni yang saya pernah dengar, Baskers bawa lagu ni 2 orang je, Bob dan juga siapa nama yang mana ni, saya boleh lupa pula. Amy yang bawa lagu ni. Dan kerana saya menonton filem ni lebih daripada 30 kali. Saya ada koleksi 100 best movies Lau Tak Wah. Filem ni disenaraikan yang ke-9 terbaik lakonan Lau Tak Wah, keluaran 1990. Dan saya tak akan, kalau saya tak sempat tengok movie-nya, saya akan tengok dia punya original soundtrack. Dan dia ada 2 original soundtrack, satu lagi daripada penyanyi wanita, tapi saya akan dengar original soundtrack daripada Beyond, Wong Ka Kui. Jadi Mi, mai kita belanja dan saudara akan dengar ini antara lagu yang saya fikir kata lagunya, filemnya, bandnya Wong Ka Kui, iaitu legendnya perlu saudara kenali. Kerana selain daripada Bono U2 melancarkan Food for Africa pada tahun 1992, tahun 1990 Beyond telah melancarkan album Amani Naku Pentau, di mana jualan album ini sepenuhnya diserahkan kepada tabung makanan untuk membantu rakyat Afrika. Berarti sebelum Bono dan juga Bob Geldof mengasaskan konsert yang terbesar di 4 bandar besar, Paris, New York, London dan juga Japan pada 1992, Wong Ka Kui telah merilis sebuah album bertajuk Amani Naku Pentau. Dan semua koleksi kutipan daripada album itu dihantar ke Afrika, menjadikan beliau sebenarnya adalah orang yang pertama menggunakan muzik untuk tujuan bantuan kemanusiaan. Jadi kita dengar, kita tak boleh play dia punya movie sebab takut Facebook kacau, tapi lepas ini saya akan pergi melihat satu daripada 100 filem yang disenaraikan sebagai terbaik daripada 400 lebih filem yang dilakonkan oleh Andy Lau Tak Wah. Filem ini disenaraikan sebagai yang ke-9 terbaik. Jadi Mi, satu lagu boleh. Saya tak ingat tajuk dia, saya akan mengambilnya sebagai OST Moment of Romance sebab saya tak pandai Cantonese, tapi kata Amy tajuknya adalah Hai Ko Tian Kong. How Teo Tian Tong. Yeah. Okay. Kita dengar Amy nyanyi, lepas tu kita akan buat jualan belanja untuk anda. Ini pun salah satu lagu favorite saya. Okay. Thank you.
Terima kasih banyak, Mi.